Kerajaan Indonesia terus mempertingkat usaha mengagihkan bantuan secara berterusan. Bencana melanda beberapa negara termasuk di Sumatera, Malaysia, dan Thailand, khususnya di Sumatera. TNI Indonesia tertantang melakukan penanganan lebih cepat dan juga dengan seluruh kekuatan yang dimiliki. Di bawah kepemimpinan Prabowo Subianto, gotong royong dan solidaritas menjadi nyata. TNI dan masyarakat lebur menangani bencana tanpa sekat, mengevakuasi seluruh warga yang terdampak bencana. Ini bukan lagi sebatas penyelamatan korban, tetapi inilah perang sesungguhnya. Di sini mentalitas bangsa dipertaruhkan. Dunia kini memahami bahwa bencana boleh landa Indonesia, tetapi semangat rakyatnya adalah hal yang luar biasa, bisa menggetarkan seluruh bangsa. Dalam perkembangan sama, bagi memastikan bekalan bantuan diterima mangsa banjir dan tanah runtuh di Aceh, Sumatera Utara dan Sumatera Barat, Kerajaan Indonesia terus mempertingkat usaha mengagihkan bantuan secara berterusan. Menteri Penyelarasan Pembangunan Manusia dan Kebudayaan, Pratikno berkata, koordinasi antara kementerian dan badan kerajaan dipertingkatkan bagi memastikan pengedaran logistik terjaga dan mempercepatkan operasi pencarian mangsa. Pihak berkuasa sudah mengagihkan lebih 5,000 tan bantuan daripada pelbagai agensi termasuk pek makanan asas, makanan siap makan, ubat-ubatan, khemah, selimut serta bantuan lain untuk penduduk di kawasan terjejas. Steril. Oh, udah. Lurus. Kata lagi. Steril. Oh, udah.
banjir di Sumatera kembali mencetuskan perbualan apabila nama Aisar Khalid disebut ramai netizen Indonesia. Isu ini menarik perhatian kerana ia bukan sekadar tentang bantuan kemanusiaan, tetapi tentang bagaimana satu komuniti benar-benar mengingati usaha seorang influencer. Walaupun pernah berdepan pengalaman tidak manis ketika membantu di Indonesia, nama Aisar tetap disebut sebagai individu yang diharap muncul semula untuk memberi sokongan. Cetuskan kebimbangan berlakunya lebih banyak kerosakan di Indonesia dan Sri Lanka yang dilanda banjir selepas bencana sebelum ini meragut lebih 1,500 nyawa di 4 negara. Di Indonesia, agensi cuaca memberi amaran 3 wilayah paling teruk terjejas di Pulau Sumatera dijangka mengalami hujan sederhana hingga lebat antara Khamis dan Jumaat. Hujan mula turun sejak Rabu malam dan walaupun tidak seteruk minggu lalu, ia tetap menambah kegusaran penduduk di kawasan yang masih trauma akibat banjir kilat dan tanah runtuh. Angka korban di Indonesia setakat 4 Disember kekal pada 776 orang, sedikit menurun berbanding hari sebelumnya apabila maklumat baru diterima dari kawasan terpencil yang sukar diakses. Lebih 560 orang masih hilang dengan komunikasi dan bekalan elektrik yang terputus menyukarkan usaha mengesahkan keberadaan mereka. Menurut seorang mangsa Sabandi, dia terperangkap di atas bumbung rumah selama 2 hari tanpa makanan atau air sebelum dapat dipindahkan. Apabila pulang, katanya, rumah dipenuhi dan diselaputi lumpur sehingga sukar untuk melangkah memasuki rumah. Monsun bermusim membawa hujan yang menjadi sumber penting bagi petani di seluruh Asia, tetapi perubahan iklim menjadikan fenomena itu semakin tidak menentu, sukar diramal dan berbahaya. 2 sistem cuaca berasingan membanjiri seluruh Sri Lanka, Sumatera, sebahagian selatan Thailand dan utara Malaysia minggu lalu. Skala bencana itu menjadikan usaha bantuan mencabar. Di Sri Lanka, peramal cuaca berkata monsun timur laut dijangka tiba pada pagi 5 Disember. Amaran tanah runtuh diperbaharui untuk beberapa kawasan paling teruk terjejas di Kandy Tengah dan penduduk dinasihatkan tidak pulang ke rumah kerana lereng boleh runtuh jika hujan berterusan. Meski duka menyelimuti kawasan, ketangguhan ini menjadikan Indonesia acuan bagi para tetangga. Kita membuktikan bahwa gotong royong adalah kekuatan mutlak, sebuah solidaritas nyata yang tampak berbeda dan sulit ditemukan di negara lain. Di balik bencana yang sedang terjadi, Tuhan sebenarnya mengingatkan manusia agar tetap menjaga alamnya, sehingga alam pun tetap melindungi kita dari bencana. Jika kalian suka konten tentang kehebatan TNI dan semua orang Indonesia, dan kalian merasa simpati dengan bencana yang terjadi, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.